keputusan 152 bahagian UMNO untuk mencalonkan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri bukan tekanan dari mana-mana pihak, kata Naib Presiden UMNO. Keputusan itu disepakati dalam mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi dan diumumkan oleh Presiden Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah duka cita dan gusar dengan situasi semasa yang memperlihatkan konsep pelbagai budaya, kepelbagaian dan toleransi dijadikan senjata dalam perang wacana politik di peringkat antarabangsa. Taufan Nesat kini berada kira-kira 1,328 km barat laut Kudat, Sabah. Dalam kenyataan Met Malaysia, taufan itu bergerak ke barat daya dengan kelajuan 15 km sejam dan boleh mencapai kelajuan maksimum 139 km sejam.